Assalamualaikum guys, jumpa lagi sekali di dalam channel Resh Muhammad. Hari ini aku akan membuat satu tutorial macam mana cara untuk memasang insulation pada wire kabel. Tonton video ni sampai habis guys. Jangan lupa like, share and subscribe untuk mendapat info terkini video-video aku yang seterusnya. Ini adalah contoh insulation kabel yang pernah aku siapkan sebelum ni. Kalau tengok dekat sini, insulation kabel ni aku menggunakan wall plug sahaja. Okey, insulation ni tuan-tuan juga boleh beli dekat Shopee. Ada banyak dan bermacam-macam jenis insulation kabel yang terdapat di pasaran. Ini adalah salah satu jenis-jenis konektor yang terdapat di pasaran. Dalam tutorial ini aku menggunakan jenis spade type. So spade type ni dia mudah sikit untuk kita menukar wire dengan pantas, cuma just lock in masuk saja. Okey, ini pula adalah wall plug saiz 6.5 mm yang akan aku gunakan sebagai insulation untuk spade connector ni. Untuk tutorial kali ini aku menggunakan wall plug saiz 6.5 mm. Dan juga sebilah pisau blade yang tajam. Cara-cara pembuatannya, kita potong bahagian atas wall plug dengan menggunakan pisau blade. Pastikan ia terpotong dengan lurus dan kemas. Sisa potongan wall plug bahagian bawah ni kita just buang saja. Masukkan insulation yang kita dah siap potong ke dalam wire yang hendak kita pasang. Kemudian sambungkan wire tersebut dengan spade connector. Gunakan plier untuk mengepit wire pada spade connector. Masukkan plastik insulation pada spade connector. Okey, dah siap. Spade connector ini memudahkan kita memasang wire ke satu-satu device tu dengan pantas. Sebagai contoh dekat sini aku sambungkan pada switching power supply. Lihat betapa pantas dan cepatnya cara-cara pemasangan dengan cuma mengetatkan skru pada spade connector sahaja. Okey guys, setakat ini saja video-video aku untuk kali ini. Jangan lupa like, share and subscribe untuk mendapat info-info video aku yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.